Dengan daripada Pak Andak tentang Buah Melaka dan juga Haji Nordin tadi di Rumah Kedah. Bersama ni kita di Rumah Melaka, untuk sebagai simbolik untuk kita tanam pokok Melaka. Pak Andak dan bagi pihak Taman Mini Malaysia berbesar hati untuk menyerahkan pokok Melaka ni kepada kumpulan ini pada khas untuk pada pendidikan khas daripada Singapura dan juga Selangor dan inilah dia pokok yang Melaka yang pertama you awesome tanam di Rumah Melaka saya serahkan pada Tuan Haji. Terima kasih kepada anak warga daripada Singapura, terutama daripada pihak belia 4B Singapura, mengucapkan, merakamkan ucapan terima kasih kepada Pak Andak yang sudi memberi kita suatu tinta sejarah untuk penanaman pokok Melaka di Rumah Melaka ini. Terima kasih banyak. Di Taman Taman Mini Malaysia ya. So, tidak lain juga kita tidak ketinggalan, kita mengucapkan terima kasih juga kepada Taman Mini Malaysia Aik Rumah Melaka. Terima kasih. Terima kasih. Semayan dalam botol daripada daripada bahan terbuang. Jika kita ni ada juga berapa macam satu InsyaAllah di pagi Sabtu yang berbahagia ini, semoga pokok ini subur. Dan jangan lupa datang semula untuk lihat ini, kerana ini adalah sebahagian daripada keluarga angkat anda semua. Katakan anda berumur dalam 13 tahun, akan datang dan akan tengok pokok ini, insyaAllah ada di Rumah Melaka. Ini adalah pokok Melaka yang pertama tanam di Rumah Melaka. Dan ini adalah grup pertama yang diberi perkhidmatan untuk tanam pokok Melaka di Taman Mini Malaysia ASEAN. Silakan Haji. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah. Terima kasih bagi tepukan gemuruh pada anda semua. Mawardah jalan timpan. Mawardah.